Waktu Nabi Adam diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tajuk malam ni Nabi Dawud alaihi salam. Ketika Nabi Adam diciptakan oleh Allah Allah tunjukkan kepada Nabi Adam ke semua zuriatnya. Kita ke semua daripada benih Nabi Adam. Semua manusia pada hari ini Semua Bill Gates ke Jokowi ke Tun Mahathir ke Wadi ke Semua daripada zuriat Nabi Adam AS Nanti bila jumpa Nabi Adam Nabi Adam akan panggil Ibni kat kita Ibni itu anakku, my son. Kalau perempuan, Nabi Adam akan panggil binti. Wahai anak perempuanku. Semua. Waktu Allah ciptakan Nabi Adam AS, Allah tunjukkan zuriat-zuriat zuriat Nabi Adam di depan Nabi Adam. Kesemuanya. Ha, itu itu mukjizat Nabi Adam AS. Dia dah tengok. Kemudian Nabi Adam melihat satu ruh yang sangat bercahaya. Ada satu ruh yang sangat bercahaya terang benderang ruhnya. Wara'a fihim rajulan yazhar. Kata Rasulullah dalam hadis yang Nabi sebutkan tentang Nabi Adam. Kemudian Nabi Adam pun tanya, Ay Rab, Wahai Allah, Man hadha? Ini roh siapa? Ataupun ini siapa? Allah jawab, Hadha bnuka Dawud. Ini roh anak kamu, Dawud alaihis salam kan kita semua anak nabi Adam ini roh kata Allah anak kamu Daud alaihis salam Nabi Adam tengok roh itu sangat bersinar di samping ada roh yang paling bersinar roh Rasulullah Antara roh yang paling terang ketika itu adalah roh Nabi Daud a.s. Sehingga Nabi Adam tanya, siapa itu roh anak kamu Daud? Kemudian Nabi Adam tanya, kam umruhu? Berapa umurnya, wahai Allah? Allah jawab, situna aman, 60 tahun. Kisah, hadis-hadis yang saya bawa insyaallah hadis-hadis yang sahih ataupun isnaduhu jayyid wa rijaluhu thiqat ataupun yang seumpama dengannya insyaallah Nabi Adam tanya umur dia berapa? 60. Kemudian Nabi Adam kata zid fi umrihi. Wahai Allah, boleh tak tambah umurnya? Anta lah kata tak tak boleh kecuali aku ambil daripada umur kamu. Nak tambah yang 60 Allah tetapkan awal tak boleh. Engkau telah kata kecuali ambil umur kamu. Lalu Nabi Adam pun minta wahai Allah berikan kepada Daud 40 tahun daripada umurku. 40 fazadahu arba'ina aman maka jadilah Nabi Dawud AS umurnya 100 tahun 100 berdasarkan hadis ni Nabi cerita kepada para sahabat umur Nabi Dawud AS 100 tahun ada umat Nabi Muhammad yang umur sampai 100 ada, 101, 108, 113 ada tapi jarang-jarang berlaku Kenapa Nabi Adam minta untuk Allah tambahkan kepada Daud AS Sebab Nabi Adam melihat bahawa Nabi Daud AS Satu orang yang nanti bila dia hidup Kehidupannya penuh dengan ketaatan dan kebaikan Yang dilakukan kepada makhluk ketaatan dan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini itu Nabi Nabi Daud alaihi salam sehingga si ayah tadi, ayah nen, ne, moyang lah. Moyang tadi iaitu Nabi Adam alaihi salam minta dengan Allah untuk Allah berikan 40 daripada umurnya bagi kepada Nabi Daud alaihi salam. Bila malaikat maut mai datang ambil umur Nabi Adam, ambil nyawa Nabi Adam, waktu tu Nabi Adam baru berumur 960 umur beliau. Alaihissalam, umur 960, Nabi Adam kata dekat malaikat maut, Allah bagi kepada aku seribu tahun. Para Rasul ni, malaikat maut mai boleh sembang lagi. Sekejap lagi tuan-tuan tengok macam mana Nabi Daud pula bersembang dengan malaikat maut. Nabi Muhammad bersembang dengan Malakul Maut. Nabi Musa siap. Ni lagi. Dia gertak lagi Malakul Maut. Ha, Subhanallah. Itu Rasul lah tuan-tuan. Bukan kita jumpa hantu pun lari. Bukan Malakul Maut. Ha, baru hak toyul-toyul. Ha, lemahnya iman iman kita. Ha, baru nampak kelibat toyul. Demam para rasul dengan malakul maut. Maka malaikat Nabi Adam kata, wahai malakul maut, Allah bagi kepada aku seribu tahun. Sekarang baru 960. Maka malaikat maut pun peringat, wahai Adam, kamu telah lupa dulu. Dulu tuan-tuan memang lama. 900 tahun dulu. Wahai Adam, kamu telah lupa dulu kamu pernah berikan 40 umur kamu kepada Dawud alaihissalam. Baru dia teringat. Kemudian dia okey. Reda untuk malaikat maut. Mengambil nyawanya. Para Rasul ketika mana mereka mulia dengan ibadat, dengan kesolehan dengan ketaatan. Kedudukan para Rasul lebih tinggi daripada para malaikat. Yang kaedah dalam ilmu akidah. Ketika para Rasul mereka taat kepada Allah, mereka beribadat kepada Allah, buat kebaik, buat amal soleh, kedudukan mereka tinggi, maka mereka lebih mulia daripada daripada para malaikat. Alaihi musallatu wassalam. Maka uh, Nabi Daud ini antara rasul yang sangat banyak diulang oleh Allah dalam Quran, lebih kurang 16 kali. Malah ni tuan-tuan boleh cek Siapa yang rajin Ada masa memang rajin Suka baca Quran Cek daripada awal Kalau pi mana-mana nampak ada masa kosong kan Ada masa kosong cek Dalam Quran tu Nak Quran Tengok nama Nabi Daud AS Nah Berapa kali disebutkan oleh Allah no? Nah, di dalam di dalam Al-Quran Seingat saya Saya takut tersilap juga no? Nah. Seingat saya 16 kali dikesahkan uh, 16 tempat betul 16 tempat surah baqarah nisa maidah al an'am al-isra al-anbiya an-naml al al sabak dan surah surah sad surah sad 16 tempat Allah sebut nama Nabi Daud alaihisalam dalam dalam al-Quran dalam Quran ni tuan, -tuan kalau Allah sebut satu-satu nama sama ada nama itu sangat besar kemuliaannya hebat di sisi Allah ataupun nama itu sangat dimurkai oleh Allah. Dua ya. Waktu Allah sebut Muhammadun Rasulullah, waktu Allah sebut Musa, waktu Allah sebut Adam, waktu Allah sebut Dawud. Dawud bermaksud nama-nama tu nama-nama yang hebat. Kedudukan mereka hebat di sisi Allah. Sebab tu bulan Muharram sampailah Zulhijjah Allah hanya sebut satu bulan saja iaitu iaitu dalam Quran Allah hanya sebut satu saja nama bulan dalam Quran iaitu Ramadan Syahrur Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran Kata para ulama cuba lihat bulan apa yang Allah sebut dalam Quran dan kenapa Allah sebut bulan itu dalam Quran Bulan yang Allah sebut dalam Quran Ramadan dan kenapa Allah sebut Ramadan? Kerana diturunkan pada bulan itu Quran. Allah suruh, para ulama suruh kaji, so kita tengok oh begitu. Kalau nama yang tak elok Allah sebut dalam Quran bermaksud nama itu sangat dimurkai oleh Allah seperti Firaun. Seperti Tabbat yada Abi Lahab wa Tab. Itu nama-nama yang yang sangat dimurkai oleh Allah. Berapa kali Nabi Adam disebut dalam Quran? 16. Nabi Daud, minta maaf. Ha, nah, saya Kalau saya tersasul, betulkan. Ni yang duduk dekat-dekat ni. Jangan ngangar saja. Tahu ah ha, bawah. Ha. Ha. Kena saya tersasul, beritahu. Nabi Daud AS disebut oleh Allah Ta'ala berulang kali. Nabi Daud ni berketurunan Nabi Yaqub alaihissalam, Yahuda ibn Yaqub ibn Ishaq, ibn Ibrahim. Dia atas lagi lah, bukan direct terus ke ke Nabi Yaqub tadi ni. Dia melalui banyak Allah. Dia dia melalui beberapa moyang, lalu satu moyang, satu moyang, satu moyang sampai kepada Nabi Nabi Ibrahim alaihissalam. Waktu Allah hantar uh, Nabi Musa dan Nabi Harun untuk berdakwah, ha, dia bermula dari situ. Allah turunkan kitab Taurat kepada Nabi Musa berdakwah dengan Nabi Harun berdakwah kepada Firaun dan sebagainya. Kemudian wafat kedua-dua nabi ini. Wafat, tuan, tuan Nabi Musa dan Nabi Harun wafat. Allah SWT hantar Seorang rasul lagi uh, nabi yang uh, tuan, tuan dengar kisah dia dia mengiringi Nabi Musa mencari Nabi Khadir alaihi salam. Waktu pergi cari Nabi Khadir tu ada seorang pemuda. Pemuda itu adalah nabi murid kanan Nabi Musa alaihi salam namanya Nabi Yushang ibn Nun. Nabi Yushang Ibn Nun boleh buh nama anak Yushak. No, orang Kedah tak sesuai buh Yushak dia panggil Aq. Aq, A, ak. a, ak, a ak. orang Kedah ni tu kan. Ha. <laughs> dia nama anak kena tengok juga kalau Terengganu Yushak akan jadi apa? Yusak ah. Ha. Hmm. Kalau Kedah jadi Aq, jadi teruk sangat kan. Dia, dia jadi pink dia jadi nama tu dia jadi ubah tu teruk sikit. Yusha ni seorang seorang nabi yang soleh. Selepas Nabi Musa dan Nabi Harun meninggal, Nabi Yusha ibn Nun memimpin orang Yahudi, Bani Israel. Dia yang bawa Bani Israel sebagainya. Kemudian Nabi Yusha ibn Nun meninggal dunia, orang Yahudi, Bani Israel tak ada Rasul, tak ada Nabi 356 tahun. Lama tu tuan-tuan 356 tahun tu macam sekarang lah Setahun ada 12 bulan 365 hari Sama lah 365 tahun Bani Israel tanpa Nabi Tanpa Rasul Tempoh yang lama Kemudian baru datang Nabi Syamwil Syamwil ataupun Syamwil Datang Nabi Syamwil ataupun Nabi Syamwil diutuskan untuk bimbing Bani Israel sebab lama sangat tak ada Nabi. Waktu tak ada Nabi 356 tahun itulah mereka mula menyembah berhala. Zina banyak, judi banyak, arak banyak. Bahkan ketika tempoh itu, sebelum itu, mereka membunuh para para Nabi. Ini orang Israel. Ha? ha ketika tu sampai tahap dah bunuh pernah bunuh beberapa rasul no satu-satunya bangsa yang berjaya membunuh rasul-rasul dan nabi-nabi bukan cubaan tau membunuh nabi zakaria dibunuh nabi yahya dibunuh dikerat lehernya ha tuan-tuan eh tuan-tuan jangan kata nanti bila dah jadi wali selamatlah boleh terbang tidur atas pokok nak pidungun dungun sat ya, terbang mangkir, pagi esok sampai dungun. Oh, dia bukan bila jadi nak bila jadi wali tu Allah tak uji, bukan. Lagi hampir kamu dengan Allah, lagi Allah sayang kamu, redha kamu bermaksud ujian kamu akan jadi lebih berat. Cuma Redha dan sabar kita tinggi dengan ujian itu. Ha, itu yang Allah bagi kepada para awliya. Redha dan sabar tu tinggi. Sebab tu rasul-rasul terdahulu ada yang dibunuh oleh kaumnya sendiri. Digergaji tubuhnya. Dia menahan sakit ketika itu. Ketika digergaji dan dibelah tubuhnya. Tapi dia sabar dan dia redha dengan Allah. Dalam keadaan dia adalah rasul. Faham tak? Jadi um, Nabi Samuel diutuskan waktu itu. Dia pun datang bimbing Bani Israel. Di mana tuan-tuan? Di sebelah-sebelah sana. Palestin, belah Mesir, belah Syam, Syria. Di sebelah sana. Bahkan Nabi Daud AS ni dia dikebumikan di Palestin. Sana lah. Bumi yang sangat barakah di Palestin. Palestin dengan Syria tu ada banyak jasad para Rasul ada berbelas-belas jasad para rasul uh, yang hebat yang Allah sebut uh, maksudnya rasul-rasul yang disebut dalam Quran. Kemudian Nabi Syamwil ni datang bawa Bani Israel. Waktu itu Bani Israel pun seronok sebab ada rasul, ada nabi. Sebab mereka mendapat satu orang nabi yang baru daripada bangsa mereka sendiri. Waktu itu mereka sudah pun tidak ada negara. Mereka sudah pun hidup berpindah randah dan merempat Bani Israel ni. Daripada zaman zaman tu lagi. Mereka di orang kata apa menjadi bangsa yang hina ketika itu. Maka bila datang satu orang nabi, depa pun minta dekat Nabi Samuel ni tolong pilih kepada kami seorang komandan pemimpin ataupun panglima perang yang nak bimbing kami kami nak berjihad nak berperang kami nak lawan semula orang yang mengeluarkan kami amaliqa filastina yang ada bangsa-bangsa yang mengeluarkan bani israel dulu ni amaliqa dan sebagainya jadi minta dekat Nabi Syamwil untuk Nabi Syamwil memilih kepada mereka seorang pemimpin ataupun komandan perang. Tuan-tuan, sebahagian kisah ini diceritakan oleh Allah SWT dalam dalam Quran. Maka Allah sendiri yang pilih komandan kepada mereka. Tuan-tuan boleh tengok surah Al-Baqarah ayat 246. Allah SWT memilih kepada mereka Talut. Kalau tuan-tuan pernah dengar Talut sebagai komandan mereka. Tapi Talut ni miskin. No? Maka mereka pun kutuk. Apa dia nak jadi? Dia ni miskin. Dia pakai kancil je. Macam mana nak, nak jadi nak jadi kami punya pemimpin? Orang Bani Israel waktu tu dia tengok kemampuan ataupun kekayaan. Dia kata dia pun meniaga pun balik je. Dia sepatutnya dia kena meniaga kenderaan mewah Nak jadi kami punya pemimpin Itu pemikiran kebanyakan manusia sekular lah daripada dulu kan? Sedangkan Talud adalah satu orang pemimpin Yang dikurniakan oleh Allah Kekuatan dan juga ilmu Dia ada dua Allah yang pilih Talud tadi ni Maka Nabi Syambil pun kata ini adalah pilihan Allah. Kalian kena reda dengan pilihan Allah SWT sebab tolut ni dikurniakan kelebihan oleh Allah Subhanahu SWT. Dia pandai memimpin dan dia juga pandai selok belok dalam peperangan. Maka tolut ni, Raja tolut ini ataupun komandan tolut ni dia pun kumpulkan. Bani Israel sebab Bani Israel nak nak berperang, Bani Israel nak berjihad. Fi sabilillah mereka dah lama ditindas, mereka dah lama kata para ulama Bani Israel ni ditindas, di dihina menjadi bangsa yang yang tidak mulia, bangsa yang hina sebab mereka membunuh para rasul dan mereka hidup penuh dengan maksiat. Maka Allah Subhanahu Wa Taala apabila nak mengazab sesuatu kaum apabila Allah nak mengenakan hukuman kepada sesuatu bangsa ataupun kaum Allah mentakdirkan kepada mereka pemimpin-pemimpin yang jahat dan bodoh. Dah jahat bodoh pula dalam ekonomi. Maka rakyat jadi susah. Sudahlah mencuri, merompak, merasuah pun banyak. Ni cerita dulu eh. Saya Ni yang saya sebut ni. Dan dalam masa yang sama pula, tidak pandai menguruskan ekonomi. Kata para ulama tafsir, cara Allah nak menghina sesuatu bangsa, kaum, mengazab mereka, mengenakan hukuman kepada bangsa itu, Allah SWT mengenakan kepada mereka pemimpin-pemimpin yang zalim dan tak tahu buat kerja. Maka Bani Israel ni lama dah. 356 tahun Bani Israel waktu tak ada Nabi tadi, tak ada Rasul, mereka dipimpin oleh Qudah. Pemimpin-pemimpin yang zalim dan uh, tak erti. Maka orang kata apa, sudahlah merimpat Bani Israel, kemudian pemimpin-pemimpin mereka juga adalah yang zalim dan jahat. No? Nah, sebab tu bila dapat uh, Nabi baru, Allah Ta'ala hantar Nabi Syamuel Kemudian mereka, mereka minta seorang komandan. Allah Ta'ala pilih satu komandan. Arta tak ada. Tetapi kuat tubuh badan dan juga bijak. Orang yang pandai selok-belok peperangan iaitu Talud. Ketika itulah Talud dia kumpulkan tentera dapat 80,000 tentera. Di kalangan Bani Israel salah seorang tentera itu namanya Dawud salam. Ha, ah ini ceritanya. Maksudnya Nabi Dawud ketika itu salah seorang tentera Talud yang umur beliau kemungkinan belasan 18-19 ataupun awal 20-an. Anak muda tapi berani. Bila Talud ajak untuk berperang, mereka ni pun datang. Dan apabila hari nak sampai untuk bertolak ke peperangan, ramai yang mula tarik diri, ramai yang bagi bagi alasan. Ah ha, buat dah. Itu mereka semangat. Nak ajak satu orang pemimpin nak kembalikan maruah mereka. Nak kembalikan rumah mereka. Nak minta pemimpin. Tapi bila dah sampai hari, semua dah siap kenderaan, semua dah siap kelengkapan apa semua, pakai bagi alasan. Lagi alasan anak tak ada orang hantar. Anak kecil tiga orang uh, tuan tolut. Uh, saya tak ada siapa nak urus. Kedai saya uh, ada dua biji. Tuan-tuan alasan sama lah sampai hari ni. Seperti mana nanti akan datang seruan berjihad. Ni zaman moden ini. Akan sampai sikit masa lagi seruan berjihad. Tuan-tuan letak posisi tuan-tuan sekarang. Apa alasan yang tuan-tuan akan bagi kepada Imam Muhammad Ibn Abdullah Al-Mahdi waktu itu. Kalau dia ajak, dia kata bulan depan kita akan lancarkan serangan ke atas negara sekian-sekian. Kita perlukan 50 ribu daripada Malaysia. Al-Mahdi pun tunjuk. Dia tunjuk. Ni, ni semua boleh ni semua. Tak kira lah badan macam mana pun kena pergi. Dia tak ada alasan kamu Imam Mahdi tunjuk. Tuan-tuan, seperti malam ni, apa alasan kita nak pergi? Bila, bila Imam tunjuk malam ni. tunjuk, okay, pergi. Semua akan pergi ni. Sekarang ni, kita boleh kita boleh fikir dah. Sekarang ni, kita boleh fikir dah. Oi, macam mana? Kedai kita, anak-anak macam mana? Di kerja pejabat, Ustaz. Ada waktu pejabat, nak pergi macam mana? Seribu alasan kita akan berikan ketika itu. Eh, sama aja. Sebab tu sebab tu untuk menjadi tentera yang mati syahid ni dia persiapan dia sekarang kena buang dunia tu sekarang. Supaya bila masa saja kita dipanggil, dijemput, disenaraikan nama kita, kita bersedia pada hari itu. Sama ada sebulan atau setahun atau seminggu untuk menyertai pasukan yang disediakan oleh keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waktu tu. Tuan. 80,000 pakat buat alasan waktu tu. Maka bergeraklah Talut bergerak bawa pasukan bawa pasukan semakin hari makin kurang makin hari makin kurang makin hari makin kurang biasalah lepas minggu pergi perang telefon ni apa semua Lepas dua minggu pergi perang, ada masalah di kampung. Lepas sebulan pergi perang, ada masalah di tempat kerja. Patah balik. Patah balik. Patah balik. Dan Allah Ta'ala uji sepanjang perjalanan itu. Tentera-tentera itu dalam perjalanan, tuan-tuan, bukan, bukan naik welfare, uh, nak pergi perang. Sama lah akhir zaman nanti pun, dia, dia tak naik kereta mewah. No? Sebab Nabi sebut peperangan yang dibimbing oleh Imam Mahdi itu menunggang kuda. Nabi kata aku melihat kuda-kuda itu. Aku kenal muka penunggang-penunggang kuda dan aku tahu warna kuda yang ditunggang oleh pasukan terhebat itu. Nabi sebut kuda, maksudnya jalannya sukar. Panas terik, kemungkinan musalji, perjalanan yang jauh, ribuan kilometer. Kayu basikal 30 kilo pun rehat seminggu lah lepas tu. Bengkak habis ni. Paha, lutut, longga. Baru 30 kilo. Baru 30 kilo. Tuan, tuan persiapan. Persiapan. Untuk saya yang bercakap dan kita semua. Sebab tu tak ramai yang akan menyertai. Bila sampai di satu sungai, Allah nak uji, Allah buat turun arahan yang ini dicerita dalam Quran. Allah turunkan arahan, Wahai Talut, bagi tahu kepada tentera kamu, sekejap lagi kamu akan seberang sungai, jangan siapa minum daripada air itu. Tuan-tuan, tentera dah jalan satu perjalanan yang jauh, semua letih, badan dah kita nak jumpa air, nak air yang bersih. Tuan-tuan bayangkan air yang bersih yang banyak. Dalam perjalanan yang dah jauh, perjalanan dah kita kata 400 km, 300 km hanya berbekalkan air seorang sikit je, teguk sikit, teguk sikit, jumpa kawasan tadahan air isi, teguk sikit, tak mandi dah berapa bulan, berapa minggu. Sekejap lagi nak seberang sungai. Arahan dia Allah tidak benarkan pasukan Talut untuk minum air itu. Macam mana ni? Tapi nak menyeberang. Maka itu antara ujian, salah satu ujian dalam pasukan yang dibawa oleh uh, Talut tadi membawa Bani Israel yang ramai bila dah perjalanan yang dah panjang yang mereka dah lalui masa ada musim panas wallahu alam ketika itu bila sampai ke kawasan sungai tadi ramai yang tidak lulus dengan ujian tersebut habis menyeberang saja sudah ramai yang gugur daripada pasukan tersebut daripada 80,000 orang akhirnya Sebelum beberapa hari pertempuran dengan pasukan yang terkuat ketika itu, iaitu pasukan Jalut. Pasukan Jalut antara pasukan terkuat dunia ketika itu. Beberapa hari sebelum pertempuran besar berlaku, tinggal lebih kurang 300 lebih sahaja. Tiga ratus berapa? Saya tak ingat. Tapi tiga ratus lebih. Duduk tak mana? Banyak keping. Daripada lapan puluh ribu, lepas hujan pertama, hujan ketiga, yang ni bagi alasan, yang ni bagi alasan, yang ni sakit, yang ni macam-macam. Tinggallah tiga ratus lebih. Tinggal tiga ratus lebih. Salah seorang daripada tiga ratus lebih itu adalah Dawud alaihissalam. Dawud alaihissalam. Yang ketika itu adalah remaja, belum jadi nabi, belum jadi raja. Nabi Daud selepas itu menjadi rasul, menjadi nabi, menjadi seorang sultan, raja. Waktu itu umur dia sama ada belasan ataupun awal 20-an, anak remaja yang masih muda, dia dalam pasukan Talut. Apabila tinggal 300 orang nak berdepan dengan pasukan batalion gegasi Jalut. 300 nak berdepan dengan ratus ribu. Tuan-tuan agak-agak macam mana? 300 ni yang dalam ni dah lebih ni. Ini berapa ni? 500 ribu. Lebih kurang. Eh? Hmm. Tinggal 300 lebih sahaja. Nak berdepan dengan puluhan ribu. Paling kurang. Nak berdepan dengan puluhan ribu. Tuan-tuan bayang malam ni. Kita pasukan talut. Saya Nabi Daud lah. Pilih yang itulah sedap sikit. Kan. Di depan sana pasukan jalut. 100 ribu. 100 ribu ni. Kalau mereka berdehem sahaja. Tiga puluh orang pergi kencing. Kalau berdehem saja yang sana. Dia apa Ham, ramai-ramai. Hak satu tu. Perang tuan-tuan, perang. Suasana perang. Sebab itu Allah rakamkan tiga ratus yang berjaya tadi, tiga ratus yang berjaya tadi. Allah rakamkan keadaan mereka. Ketika mereka nak berdepan, lagi berapa jam nak berdepan dengan pasukan gergasi Jalut tadi. Bukan orang-orang tu gergasi. Pasukan besar Jalut. Mereka pun sebut. Mereka kata, La ta katalanan Kita tak mampu nak kalahkan uh, apa nama ni. Bijalu tawajunu dihi. Yang 300 yang paling pure sekali tadi ni. Sebahagian kecil sebut la taqatalan al-yaum bi jalut Hari ni kita mesti kalah dengan Jalut. Mesti kalah tu sebab 300 dengan nak lawan dengan 100,000. Tak payah tak payah sebut 100,000, 50,000, 50. Banyak tuan. 300 dengan 50 ribu ni terlalu besar dia punya jurang perbezaan dia maka depa pun sebut kita akan kita akan kita mesti kalah maka bersuaralah orang, -orang soleh di kalangan tentera-tentera Talut di kalangan kawan-kawan Nabi Daud apa semua ni depa pun sebut kam min fi'atin qalilatin ghalabat ka fi'atan kathiratan biiznillah yang pasukan tadi ni ada sebahagian kecil di kalangan orang soleh Bani Israel dia berkata kita akan menang sebab berapa banyak pasukan-pasukan Islam yang kecil bilangan mereka apabila bertempur dan berdepan dengan musuh-musuh Allah yang jauh lebih ramai dan besar bilangannya tetapi mereka adalah menang Pasukan-pasukan yang beriman ni tetap tetap menang. Orang-orang soleh di kalangan tentera Tolud mereka teringat cerita-cerita bagaimana pasukan tentera beriman yang bilangan mereka sedikit tetapi selalu me menang. Maka yang tu yang kita tengok daripada sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan di sirah perang Badar, perang Uhud perang khandak, semua peperangan itu jumlah umat Islam sangatlah sedikit tetapi kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi'iznillah boleh mengarahkan mengalahkan pasukan pasukan yang besar dan Alhamdulillah ketika itu mereka mengalahkan pasukan yang besar itu apabila pahlawan nombor satu iaitu nama dia Jalut dia ni panglima perang yang tidak pernah kalah apabila mubarazah. Mubarazah ni satu lawan satu. Dia panggil apa? Ha? One by one tu bahasa Inggeris. One by one. Ni mubarazah ni zaman dulu bila perang siapa yang depa akan cabar hantar hantar mai di depan panglima yang paling kuat di kalangan pasukan musuh kami nak hantar panglima kami yang paling kuat, belah sana hantar panglima yang paling kuat. Berlaku dalam perang badar. Berlaku dalam perang badar ke Uhud. Saya tak ingat. Tiga umat Islam keluar. Sayyidina Hamzah, Ali bin Abi Talib. Seorang lagi sepupu Rasulullah juga tu. Yang pihak musuh pun keluar tiga orang. Dia panggil Mubarazah. Waktu, itu, waktu itu Jalut keluar. Jalut adalah panglima yang paling kuat. Gagah dia kata hantar yang paling kuat di kalangan Bani Israel. Tak ada yang 300 lebih tu berkeluar. Semua diam. Tak ada seorang yang berani keluar untuk menyahut cabaran jalut. Ketika itulah Nabi Daud AS. Hak remaja tadi. Ini kisah Nabi Daud. Maksudnya berani daripada kecil. Eh? Ha. Bukan bukan pakai Mobile Legends tau. Ha, yang tu mobile legend yang, yang tu. Ha, eh, buat apa duduk atas katil, kaki duk macam tu. Tu popcorn. Empat jam tak berhenti Ustaz. Empat jam Ustaz ingat apa? Main. Yang tu tak ada nilai. Adalah nilai apa? Nilai seronok tu. Tuan-tuan waktu itu Nabi Daud dia sendiri yang keluar. Dia kata aku yang mencabar kamu. Jalut kata aku tak berminat dengan budak-budak. Memang remaja. Dia kata aku tak berminat dengan muda, maka kata Nabi Daud, aku berminat untuk bunuh kamu. Tetapi aku berminat untuk bunuh kamu. Marah Jalud Jalut jadi jadi marah depan orang ramai. Lalu mereka pun bertempur mubarazah satu lawan satu. Allah Taala cerita Daud membunuh Jalut. Ah fa faqatala Daud Ja Jalut. Kan. Ha, disebut Allah Taala sebutkan di dalam Al-Quran kisah itu. Allah rakam kisah itu maka Nabi Daud alaihisalam dia pun membunuh dan mengalahkan Jalut. Ah ha, lepas tu dah panglima nombor satu habis mati. Yang lain jadi takut, jadi lemah dan akhirnya pasukan itu, pasukan itu menang. Selepas daripada itu Maulud pun meninggal. Nabi Samuel juga uh, meninggal. Maka mereka mengangkat ketika itu Nabi Daud AS untuk menjadi raja. Pemimpin nombor satu negara ketika itu. Pemimpin nombor satu Bani Israel. Lantik ketika itu umur 30. Mudah tuan-tuan. Masih lagi muda dia daripada umur awal 20-an maka dilantik menjadi raja umur 30 awal 30-an kemudian umur 40 Nabi Daud AS dilantik oleh Allah Subhanahu Taala sebagai utusan Allah Subhanahu Wa Taala Rasulullah alaihi salatu jadi rasul maka dia adalah raja dalam masa yang sama dia juga adalah adalah rasul Maka dia pun menjalani kehidupan dia. Sebagai seorang raja, dia juga sebagai seorang hakim yang menjalankan hukuman. Dia juga se seorang apa nama ni, peniaga yang mana Rasulullah kata dia makan daripada hasil duit tangan dia. Nabi Daud AS, seorang tukang besi dalam masa yang sama dikurniakan oleh Allah SWT pelbagai mu'jizat. Mu'jizat yang antara mu'jizat Nabi Daud AS adalah seorang yang kuat. Diberi kekuatan oleh Allah. Kalau perang, tiap-tiap peperangan yang dipimpin oleh Nabi Daud, mesti menang. Sama macam Rasulullah. Nabi juga diberi kekuatan fizikal Rasulullah. Kan dalam perang khanda ada batu besar. Batu bongkah besar, lebih besar ni bongkah besar yang tidak boleh dipecahkan akhirnya panggil Rasulullah Nabi Muhammad Nabi pecahkan bongkah besar itu bongkah batu besar begitu juga Nabi Daud AS dikurniakan oleh Allah kekuatan fizikal setiap kali perang dia boleh berdepan dengan ramai tentera dan yang kedua besi diberikan apa namanya mukjizat oleh Allah besi di tangan Nabi Daud AS seperti tepung saja. Tuan-tuan uli tepung tu, Nabi Daud uli uli besi. Besi, dia dia uli, dia tempa. Allahu Akbar. Itu bukan hak lah tu, lebih pada hak lah tu. Kan kita hak hijau kan. Zaman hari ni, hak ni bukan hak dah ni. Dia ambil besi, dia tempa di tangannya. Kata para ulama tafsir seperti mana kita menguli tepung. Macam tu je dia buat. Dan Nabi Daud AS tidak mengambil gaji daripada mana-mana tempat. Rasulullah sebut, Kana yakulu min amali yadihi. Nabi Daud AS seorang yang makan daripada hasil tangan, gerak kerja tangannya. Maka bila Allah bagi kelebihan untuk dia menempa, meng, mengukir besi, mem, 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 melembutkan besi, antara kemahiran beliau adalah beliau Nabi Daud menghasilkan apa nama ni? Durung, perisai. Nabi Daud menghasilkan perisai. Dia tempa, dia tempa macam tu. Dan perisai Nabi Daud tidak berat dan tahan lasak. Lalu dijual perisai itu. Bukan tuan dia dia tak ambil duit daripada sini tak ambil upah sini tak ambil. dia menjual makan daripada hasil tangannya. Yang ini yang sangat disukai oleh Allah Subhanahu taala. Walaupun Nabi Daud dah jadi raja, jadi rasul dia masih lagi masih lagi berniaga. Waktu sahabat mai tanya Nabi untuk beribadat yang paling baik Maka Nabi SAW pun sebut, ibadat yang paling baik adalah ibadat Dawud AS. Kan tadi kita dengar uh, cahaya yang besar, Nabi Dun AS cahaya yang terang-benderang. Nabi kata ibadat yang terbaik adalah ibadat Dawud. Antara ibadat antara yang terbaik iaitu puasa Nabi Dawud adalah selang sehari sepanjang hidupnya. Yang ni kita semua bersembang sajalah termasuk saya. Nah. Ha? Ha, puasa Ahad buka Isnin, puasa Selasa buka Rabu, puasa macam tu. Khamis kan Jumaat tak puasa, kemudian Sabtu puasa begitu. Selang sehari sehingga akhir hayatnya. Itulah puasa yang paling baik. Ada sahabat kata kat Nabi Ya Rasulullah Utiqu aksara min zalik Aku boleh puasa lebih pada tu Nabi kata tiada yang lebih baik pada tu Yang tu yang terbaik Siapa pun di kalangan umat Nabi Muhammad Kalau dia puasa hebat Dia nak puasa Puasa Nabi Dawud AS Itu yang terbaik Lebih daripada itu Akan membuatkan tubuh badan lemah Akan membuatkan tubuh badan lemah itu yang terbaik. Kemudian, bangun malam yang terbaik juga adalah bangun malam Nabi Daud AS. Iaitu, Nabi Daud tidur, kemudian dia bangun, qiyam, kemudian dia tidur semula. Kemudian dia bangun untuk solat. Itu atur cara yang paling baik. Kita kadang-kadang untuk solat malam ni kita buat lebih syak. Sebab apa? Sebab tak pernah bangun pukul lima setengah. Tak pernah terjaga lima setengah. Sebahagian. Buat buat selepas isyak. Qiyam selepas isyak. Boleh. Iaitu qiyam dengan apa? Qiyam dengan tasbih. Ataupun qiyam dengan witir. Tiga rekaat. Nama qiyamul lail. Tetap nama qiyamul lail. Walaupun tak ada tahajud. Betul. Kalau tak mampu buat sebelum subuh. Sebab tak pernah jaga pun sebelum subuh. Jaga 6, 6.15 dah masuk waktu. Contoh lah. Contoh. Kemudian ada di kalangan kita dia sempat semayang tiap-tiap hari sebelum subuh. Dia jaga setengah jam sebelum subuh. Masuk bila air. Ada masa lebih 15 minit. Dia pun solat waktu tu. Apa nama ni. Tahajud dua rakaat. Witir tiga rakaat. Pun bagus. Tetapi yang paling mencabar, yang paling susah adalah tidur dulu, bangun qiyam sejam, dua jam, kemudian tidur semula, kemudian bangun semula untuk subuh. Begitulah yang dilakukan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan yang dilakukan oleh Nabi Daud AS. Rasulullah pun buat macam tu, Nabi Daud pun buat macam tu, yang tu yang paling susah. Sebab kita kalau tidur dulu, bangun qiyam dua jam, kemudian subuh kita mesti lapan setengah. Sebab tadi dah kodo banyak dah. Tahajud dengan witir dengan... Dia mesti macam tu. Dia jadi letih. Betul kalau yang tak biasa. Bangun sejam setengah dua jam kan. Ah, ha, subuh tengok lah. Bukan, dah, bukan rekebau dah. Subuh dia nesor lah jadi. Ha, lapan, tujuh setengah. Sebab yang tu yang paling susah. Maka itulah solat terbaik yang dilakukan oleh Nabi Daud AS sepanjang hidupnya. Rasul ada 300 lebih. Yang mendapat kitab 4 orang. Nabi Musa dapat Taurat. Nabi Isa dapat Injil. Nabi Muhammad dapat Quran. Nabi Daud dapat Zabur. Maksudnya hebat. Maksudnya eh? ada kelebihan. Nabi Daud ni dia ada kelebihan dia. Nabi Muhammad sebut Daud alaihi salam kalau dia baca zabur burung-burung berhenti bersamanya. Bukit bukau dan gunung ganang pepohon berzikir bersamanya membaca zabur. Tetapi dengan bahasa yang tidak difahami oleh kita. Tetapi difahami oleh Nabi Dawud AS. Nabi Dawud, anak beliau Nabi Sulaiman. Faham bahasa semua makhluk. Semua jin, semua binatang. Nabi Dawud AS diberikan beberapa kefahaman. Beliau faham bahasa burung. Beliau faham apabila bukit, bukau dan gunung ganang bertasbih membaca zabur bersamanya. Dua waktu Nabi Daud akan membaca dan mengulang-ulang zabur yang paling banyak antaranya satu waktu duha, yang keduanya waktu isyak. Ingat tuan-tuan, ini waktu-waktu yang -waktu maksudnya ada rahsia dia, dia ada dia ada barakah dia. Waktu duha dan waktu waktu isya. Apabila Nabi Daud alaihissalam ni Rasulullah cerita, dia nak naik atas binatang tunggangannya, dia nak naik atas binatang tunggangannya. Sebelum pembantu Nabi Daud nak siapkan kuda, letakkan pelana, Nabi Daud telah pun menghabiskan bacaan bacaan Zabur tadi. Dah habis. Nabi Daud AS. Banyak eh, kelebihan yang yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala bagi kepada beliau dan dan anak ada dua kisah. Nabi Daud dan juga anak beliau. Nabi Sulaiman AS. Nabi Daud satu orang hakim. Yang Allah Ta'ala bagi ketepatan dalam menentukan hukuman. Walaupun selalu tepat dalam menentukan hukuman. Tiap-tiap manusia yang ada kelebihan ingat. Allah akan wujudkan Manusia yang lain yang lebih hebat daripada kamu dari sudut itu. Wa faqa kulli fi 'ilmin 'alim. Wa faqa kulli fi 'ilmin 'alim. Di atas tiap-tiap orang yang berilmu itu ada yang lebih berilmu daripadanya. Sebab itu bila Nabi Musa disoal, siapakah yang paling alim pada zaman ini? Nabi Musa kata aku dia tak bongkak. Bukan Nabi Musa nak belagak takabur tak. Kabur dah. Tapi sebab dia rasul pada zaman itu. Setiap rasul adalah yang paling alim. Tapi apabila orang tanya dia siapa yang paling alim, Nabi Musa kata, Aku. Allah nak tegur dia. Antara kata, Wahai Musa, ada satu orang hamba aku yang ilmunya melebihi kamu. Khadir AS. Apabila Allah bagi kat Nabi Daud, ketepatan dalam menjatuhkan hukuman Allah Taala tunjuk juga sekali dua kali iaitu tuan-tuan satu hari datang uh, dua, dua orang seorang to, seorang tuan kambing seorang tuan kebun anggur yang tuan kambing ni kambing kambing dia makan anggur-anggur di kebun tuan anggur tadi ni Kemudian dua-dua datang berjumpa dengan Nabi Daud. Nabi Daud pun buat keputusan setelah dia tanya A, B, C pun semua dia tanya Maka dia pun kata kepada Tuan Kambing Kambing kamu telah masuk ke dalam tanaman pemilik anggur ini Masuk ke dalam kawasan tanah peribadi dia Dan merosakkan semua benih-benih Makan yang pokok-pokok kecil semua dia, dia rosakkan Maka kamu bagi kamu perlu serahkan kesemua kambing kamu kepada tuan tuan anggur Tadin, tuan ladang anggur. Yang tuan kambing ini pun balik dalam keadaan yang begitu sedih. Berjumpa dengan Nabi Sulaiman di di jalan. Eh, Nabi ah betul lah Nabi Sulaiman. Anak Nabi Daud alaihissalam, anak ah. Bila berjumpa ini diceritakan dalam dalam al-Quran kisah ini. Berjumpa dengan Nabi Sulaiman Nabi Sulaiman tanya, kenapa sedih sangat? Sekian sekian sekian. Nabi Sulaiman kata, kalau aku, aku akan buat hukuman yang lain. Kalau aku, aku akan jatuhkan keputusan lain daripada yang ayah aku buat. Nabi Daud pun panggil anak dia, panggil tuan kambing, panggil semula tuan ladang anggur tadi. Wahai Sulaiman, apa hukuman yang kamu buat kalau keputusan di tangan kamu? Ni ayah yang baik eh. Kalau kita macam mana? Ah pandai-pandai aku yang hakim. Kan hang SPM tak habis lagi. Kan lesen motor pun aku banyak. Ah macam-macam ah. Ayah. Dah ayah, Rasul pula. Sudah Rasul, hakim pula. Sudah hakim, panglima perang pula, Daud alaihissalam. Tapi tak. Para Rasul tengok Rasul ajar kita. Para Rasul ajar Wahai Sulaiman, apa keputusan kamu? Dia kata, "Wahai ayah, kalau saya, kalau saya, saya akan arahkan untuk kambing ini diserahkan kepada pemilik anggur selama setahun. Pemilik ladang anggur boleh ambil dan menikmati apa nama ni? susu daripada kambing-kambing ni. Dia boleh guna. Dan pemilik kambing tadi dia kena baiki balik kebun ini sehingga selesai. Baiki balik, pergi balik, beli benih balik, apa semua, tanam, tanam balik, tanam balik sebagainya. Apabila sudah ditanam semula, dibaiki semula kebun ini, diselesaikan, diselamatkan, maka tuan kambing tadi akan ambil kambingnya semula dan tuan kebun tadi akan mendapat kebunnya semula. Setahun dia tak boleh jual anggur tetapi setahun dia boleh jual susu tadi dia tak rugi dan pemilik kambing tadi dia tak hilang kambing-kambing dia yang 50 ekor 60 ekor tadi ataupun berapa ekor, ekor punlah satu ke tiga ke dia pun tak hilang kambing dia maka keputusan itu lebih lebih dipuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala Allah ta sebut dalam Quran fafahamnaha Sulaiman. Kami memberikan faham kepada Sulaiman. Wa kullan atayna hukman wa ilma. Akan tetapi setiap daripada Sulaiman dan Daud, kedua-duanya kami memberikan kerajaan dan juga ilmu yang banyak. Ilmu yang yang banyak. Jadi, dua-dua eh, ada ada kelebihan. Kisah yang terakhir. Ha, entah. Kisah yang terakhir. Kisah yang terakhir ialah yang ini disebut dalam hadis Nabi SAW. Disebutkan oleh Imam Ibn Hajar dalam Fathul Bari. Dua orang perempuan bawa bayi. Dua-dua bayi sama. Lebih kurang sama umur. Pergi ke Padang Pasir. Mereka pun tinggal bayi, buat kerja sikit. Serigala datang ambil salah satu bayi. Satu ibu yang satu ibu tadi wanita tadi ibu yang dewasa, satu lagi ibu yang muda. Apabila serigala ambil salah satu, kedua-dua ibu tadi main tengok tinggal satu je ada kesan darah. Dah diambil, dah di, dimakan oleh serigala. Dua ibu tadi berebut kata yang ni anak aku. Ibu hak tua tadi kata ni anak dia, ibu yang muda, yang yang muda lah, bukan dua beranak tu. Kedua-duanya orang yang berasingan, satu tua, satu muda. Yang muda tu kata tak ni anak aku. Kita mungkin pelik kan, zaman ni kita rasa macam boleh boleh beza kalau anak kan. Baju takkan dua-dua kikilah lah Mesti pampers pun banyak je ni. Dia ni pakai dry purse, dia ni pakai Pampers pun banyak jenis Jadi Wallahu alam Dua-dua berebut kata ini anak aku Dah tinggal satu bayi tadi Maka berjumpa dengan Nabi Daud Nabi Daud pun tanya soalan A, B, C, apa siasat semua Nabi Daud kata anak ini milik yang ibu tua tadi Kata para ulama mungkin Nabi Banyak kemungkinan Mungkin sebab ada persamaan merupa Mungkin sebab waktu mereka datang untuk minta penghakiman itu, bayi itu di tangan wanita tua. Bayi itu dipegang oleh wanita tua. Dia ada banyak uh, re'ilah yang membuatkan Nabi Dut membuat keputusan bayi itu milik wanita tua tadi. Maka, seronoklah wanita tua tadi, menangislah yang wanita muda, ibu muda tadi, menangis. Jumpa Nabi Sulaiman di jalan. Nabi Sulaiman tanya kenapa? Wanita yang muda, ibu muda tadi kata sekian, sekian, sekian. Dia kata kalau aku yang jatuhkan hukuman, aku jatuhkan hukuman yang berbeza. Maka Nabi Daud pun panggil, Wahai anak, apa hukuman yang kamu akan jatuhkan kalau kamu buat keputusan? Nabi Sulaiman pun kata, Wahai ayah, izinkan saya membelah bayi ni kepada dua bahagian untuk diberikan sama adil kepada dua-duanya. Pi ambil pisau betul? Pergi ambil parang betul? Dia nak bahagi, anak tadi bagi dua. Yang tua tadi tak kata apa? Yang muda tadi tak jangan. Tak apa, tak apa. Anak tu yang milik-milik perempuan tua tu. Ambil lah kat dia. Tak apa, jangan jangan potong. Yang wanita tua tadi diam je. Dia tak kata apa-apa. Maka Nabi Sulaiman kata anak ini milik yang si muda tadi. Sebab yang ibu yang yang tadi bukan ibu dia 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 yang tadi itu dia tipu. Yang tua itu dia dia tipu. Kan? Dia tahu itu bukan anak dia. Dia hanya dia hanya mengaku saja. Sebab budak memang boleh tahu anak siapa kan. Walaupun kedua-duanya lelaki, kita boleh cam. Ha? Dia tengok rupa tu kita boleh cam. Kecuali dalam hospital lah. Susah sikit waktu beranak tu dia tak banyak kan. Kalau tarik nama tu susah. Kan? Ha, tengok hidung semua penyek je ni. Kan? Anak aku ke hidung sama lebih kurang ni. Kalau tinggi seorang boleh, boleh beza. Kan? Maka Nabi Sulaiman memutuskan anak tu milik yang ibu muda tadi. Itu antara kelebihan yang Allah lebihkan kepada Nabi Nabi Sulaiman pun begitu dari sudut kesalehan tetap Nabi Daud alaihi salam. Untuk penutup pada malam ni, Nabi Daud alaihi salam satu orang yang sangat menjaga ahli keluarganya. Apabila Nabi Daud keluar rumah, dia akan kunci semua pintu rumah. Sepanjang hidup dia dan isterinya tidak ada seorang pun yang pernah berada di rumah Nabi Daud ketika Nabi Daud tiada. Orang luar takkan dibenarkan masuk. Nabi Daud dia jaga kehormatan maruah isteri dan anak-anak dia. Satu hari dia keluar macam biasa dia kunci semua pintu. Tiba-tiba ada satu orang laki-laki dalam rumah dia. Di tengah-tengah rumah dia di ruang tamu. Isteri dia pun tengok terkejut. Dia kata baik kamu keluar sekarang sebab Daud alaihi tak suka dengan orang luar yang ada dalam rumah. Daripada mana kamu masuk? Nabi Daud pun balik, dia pun tengok lelaki itu. Bila dia nampak lelaki itu, dia kata man anta? Kamu siapa? Macam mana kamu masuk ke rumah aku yang dikunci rapat kelilingnya? Kamu siapa? Nabi Daud tak kenal orang tu. Orang lelaki yang berdiri tadi seorang saja. Dia pun jawab, Ana alladhi la ahabul muluk. Aku adalah satu orang yang tidak pernah menggeruni mana-mana kerajaan. Aku tidak pernah gentar dengan mana-mana kerajaan di atas dunia ini. Wala yamtani'u minni Shay Tidak ada sesuatu pun yang boleh menghalang aku di dunia ini. Laki itu jawab. Maka Nabi Daud pun kata, Anta wallahi malakul maut kamu demi Allah adalah malakul maut dan sembang lagi tuan-tuan tanya siapa nasib tak bancuh ayam kalau duduk dulu TO semua ada Nescafe nice kan dan, tapi boleh berlaku perbualan tu subhanallah MasyaAllah. masya Allah ni para rasul tuan-tuan para rasul hebat kat dia pun kata kamu demi Allah adalah malakul maut Marhaban bi amrillah Marhaban. Bukan lari. Marhaban ni selamat datang dengan urusan Allah. Selamat datang dengan ketentuan Allah. Masya Allah para Rasul. Rindu nak bertemu dengan Allah. Kita kalau sebut mati malam ni. Kalau boleh janganlah Ustaz. Kan? Tiga tahun pun boleh lah kalau tiga tahun ke. Enam tahun ke kan tapi para rasul masya-Allah noh anta wallah malakul maut marhaban bi amrillah selamat datang dengan urusan dan takdir Allah faqub faqubidat ruhuhu fi makanihi dan ketika itu ruhnya di dicabut oleh oleh malakul maut matilah nabi Daud alaihi salam sebagai satu manusia yang penuh pujian dia oleh Allah subhanahu wa ta'ala dalam Quran banyak Allah puji nabi Daud alaihi salam Manusia yang sangat bermaruah diberikan pelbagai mukjizat oleh Allah. Mulut dan lisan Nabi Daud sentiasa membaca zabur yang dikurniakan oleh Allah sehingga makhluk yang dikeliling berzikir bersama Nabi Daud AS dengan bahasa yang tidak difahami oleh sesiapa pun melainkan Nabi Nabi Daud saja yang faham mendengar burung Gunung Ganang, Pohon, Bukit Bukau berfikir bersama dengannya. Semoga kita mendapatkan atibar daripada kisah tersebut. Untuk sama-sama kita ikut jalan yang sama. Yang ditunjukkan oleh para Rasul. Begitu mereka mendapatkan reda Allah. Begitu cara untuk mereka mendapatkan kasih sayang. Kedudukan yang tinggi di sisi Allah SWT. Semoga Allah pun sayang kita semua. Ampunkan kita semua. Reda dengan kita semua berkati kita semua himpun kita semua insyaallah dalam syurga firdaus boleh berjumpa dengan para rasul boleh bersembang dengan para rasul boleh berkawan dengan para rasul insyaallah satu hari nanti dalam syurga dalam syurga firdaus nanti insyaallah amin amin ya rabbal alamin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala allahumma allimna ma, ma yanfa'una ya allah ajarkanlah ilmu yang bermanfaat kepada kami وانfa'na bima 'allamtana ya allah jadikanlah ilmu ilmu ini bermanfaat untuk kami wazidna 'ilman wa 'amalan wa ikhlasan fi hayatina tambahkanlah kepada kami ilmu amalan ibadah dan keikhlasan dalam kehidupan kami matikanlah kami semua ya allah dalam keadaan husnul khatimah kekalkanlah iman dan islam yang telah kau hadiahkan kepada kami ya allah sehingga akhir hayat kami Temukanlah kami dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam syurga Firdaus. Wassallallahu ala Muhammad wa ala ahli wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada para penonton di sana jangan lupa subscribe channel YouTube rasmi kami Ustaz Wadi Anwar Official supaya anda tidak ketinggalan video-video dan ceramah-ceramah terkini saya. Semoga kita mendapat manfaat. Terima kasih.